Welcome back. Okay, kalau anda tengok video Kak Lydia, maknanya anda mungkin akan menjadi orang yang berjaya satu hari nanti. Tahniah. Okay, tajuk hari ni akan nak cakap pasal kenapa kita tak kaya-kaya. Apa salah saya? Kat mana silap dia? Nak berniaga macam orang lain tapi tak pernah jadi. Ada barang tapi terpuruk. Ya, macam mana ni Kak Lydia nak ubah ni macam mana? Banyak benda yang akan nak kupas hari ni yang eloknya memang ni antara bulan yang terbaik untuk kita clarify, untuk kita jernihkan apa yang keruh. Sangat best benda tu. Okey, buang yang keruh, ambil yang jernih. Benda cakap memang macam senang, tapi perbuatan belum tentu. Okey, tapi sepanjangnya masa, maknanya dalam perjalanan kehidupan kita, insya-Allah kita boleh lalui. Kenapa akak cakap kita boleh lalui? Kalau korang tahu, dulu-dulu kalau korang tengok kat belakang tu kan, maknanya masa lalu you all sekarang adalah lebih better, betul tak? Kalau dulu kaya, sekarang tak kaya, adalah silapnya tu, tak bayar zakat. Tak baik kan? Lebih kurang gitulah. Okay? Be energy giver. Jangan kita jadi energy sucker. Dia ada dua orang manusia dalam hidup ni. Salah satu adalah energy giver. Maknanya bila kita jumpa orang, kita cakap benda elok, dan kalau kita tak nak bercakap, kita diam. Itu lebih baik daripada kita datang-datang je jumpa dia, kita cerita sakit kita cerita susah kita cerita semua yang buruk-buruk. So, orang yang dengar ni, maknanya apa? You dah memberi satu benda, energi yang negatif, yang orang tu kena sap. So, balik orang tu kena mandi garam. Tiba mandi garam. Mandi bunga, mandi garam, okey? Okey, tajuk hari ni, kenapa kita tak kaya-kaya. Sebelum tu you all kena subscribe, lepas tu kena komen, share. Sebab apa kena komen? Nanti akak akan pilih antara 1000 subscriber, akak akan pilih 100, dan pemenang itu akak akan bagi dia wang tunai dan juga barang-barang Kak Lydia lah, barang-barang kosmetik. Okey, insyaAllah. So, diharap you all adalah pemenangnya. Okey. Kenapa kita tak kaya-kaya sebenarnya adalah cara kita manifest. Manifest ni benda yang angan-angan, yang berada di dalam subconscious mind you all, yang benda yang korang tak dapat gapai lagi, tapi korang membayangkan. Kita harus bersikap baik, harus berhusnuzon, bersangka baik dengan Allah. Itu benda yang paling perlu you all buat. Okay, cara manifest, first thing first, you nak jadi orang senang, katalah, okay? Tapi dia kena spesifik tau, orang senang yang macam mana yang korang nak jadi. Katalah korang nak jadi jutawan, okay? Jutawan tu dia react bagaimana, pakaian dia macam mana, cara dia cakap, cara dia mempersembahkan diri dia, adakah dia seorang yang menggelabah ataupun relax. Okay? Orang yang ada duit ni sebenarnya dia lebih relax. Kenapa dia lebih relax? Sebab dia tidak payah show banyak benda. Okay, kalau dia diam pun orang tahu dia adalah orang yang sudah stabil. Kadang-kadang orang yang banyak cakap, yang nak rasa diri dia best, diri dia betul, sebenarnya dia
ada benda yang missing dekat dia, yang dia nak bagi tahu orang yang dia tu okey, dia tu best dan sebagainya lah. Okey, korang kena tahu, korang kena create karisma, okey. Dan cara berbelanja pun adalah benda yang penting juga. Bila korang, orang Cina kata, dia ada, bila you all pegang duit tu jangan ketat-ketat sangat. Kalau you all pegang duit macam ni ketat, dia tidak boleh dia tidak boleh masuk. So you all kena selalu memberi. Tu antara adalah simboliknya. Bila you beri kan, dia buka tangan, so dia akan masuk, senang masuk, sebab you senang bagi. Sebab duit ni ada energi dia, okay? Dia ada pergi dan patah balik. Ada orang takut nak keluar sebab takut tak patah balik. Tapi kalau benda yang you takut, itulah yang akan terjadi dekat diri you. Okey. 3 perkara yang you kena elak dulu selama 90 hari, maknanya 3 bulan lah. Okey, mulai hari ini, detik ini, first thing first, stop cakap buruk pasal orang lain. Sebab apa nak kena cakap benda tu? Sebab bila you bercakap buruk tentang orang lain, sebenarnya you membesarkannya lagi, dan benda yang you tak nak attract dalam hidup you, dia datang. Katalah, aku benci betul lah dengan dia ni, dah lah, dia ni lah salah, dia ni lah tu. You buruk-burukkan orang lain, sebenarnya benda tu you tak suka, tapi benda itu yang you dapat. So nombor 2, stop cerita masalah. Okey, jangan kita besar-besarkan dia. Okey, kita contohnya sakit. Ni sakit ni, aku sakit lutut lah, sakit tu lah, sakit ni. Maknanya you membesarkan dia. Okey. Benda yang perlu you buat adalah you cari solution. Bagaimana nak menangani masalah tu. Ada bendanya. So you punya fokus tu you alihkan. Bukan fokus kepada masalah, fokus kepada solution. Okey. Manusia ni dia selalu nak fikir result. Dia punya ending dia. Aku nak buat bisnes ni, nak ending dia lah, tak sabar nak kaya cepat, nak duit cepat. Tapi sebenarnya benda yang perlu you buat adalah you harus jalani proses itu dengan bahagia, dengan penuh rasa bertanggungjawab, penuh rasa macam, this is the process yang aku perlu lalui. Bukan senang nak jadi orang senang, okey, dan bukan susah. Orang kata bukan susah nak jadi senang. Ya, itu betul. Ada orang kata bukan senang nak jadi senang. Tak, sebenarnya senang nak jadi senang. Itu akak punya falsafah hidup. Sebenarnya tak susah. Nak jadi senang tu senang sebenarnya. Kena tahu cara saja. Okey. Lepas tu, apa benda yang you kena buat adalah you kena menjalani proses itu dengan cara giving. Apa yang you sow, apa yang you tanam, itulah yang you akan dapat hasilnya. What you sow, the time to be reap. Gitulah lebih kurang orang putih cakap kan. Okey. Ada lagi cara, salah satunya ada 5 perkara yang boleh menjemput kemiskinan. Siapa yang kat sini tak sedar pun sebenarnya dia rasa dia okey tapi tak tahu mana silap, tapi sebenarnya ada je benda yang kita tak tahu, kita menjemput kemiskinan dan juga kita buat hidup kita stagnan. Stagnan tu macam tak kaya, tak miskin, gitu je. Kita kan tak nak jadi orang biasa-biasa. Hello, follower Kak Lydia mana boleh jadi orang biasa-biasa. Dia kena harus jadi orang yang luar biasa. Sebab tak ada siapa yang boleh tolong kita kecuali diri kita sendiri. Okey, antara benda yang you kena buat, 5 benda, okey? Okey, sebenarnya banyak je benda yang ada dalam rumah kita.
Okay, benda tu semua adalah energy, barang-barang kita dan sebagainya. Kita ni biasa suka tumpuk-tumpuk barang. Tumpuk-tumpuk barang, benda yang kita dah tak guna tapi kita masih biar di dalam almari 5 tahun, 10 tahun. Sekarang katalah umur kita 50 ke 60 dan baju yang 30 tahun dulu masih ada. So, benda yang pertama you all kena buat adalah asingkan baju yang you dah tak pakai dan kena bagi donation, ataupun kalau dia masih elok lah, kalau dia tak elok dan you just buang saja. Okay, kenapa akak cakap benda tu? Sebenarnya benda tu benda yang you dah jalani, kehidupan lama you yang you dah tinggalkan. So dia punya simboliknya adalah benda yang lama. Untuk memasukkan energi yang baru, you harus membersihkan yang eliminate yang lama, so energi baru akan masuk ke dalam kehidupan you. Okay, secara tak langsung lah. Okay, benda tu simbolik, tapi benda yang macam itulah yang benda yang kita perlu tahu. Okay, benda kecil-kecil itulah yang memberi impact kepada kehidupan kita. Dan kena tinggalkan baju baru yang membuatkan you all bahagia, positif macam akak pakai sekarang. Ni adalah baju baru akak. Dan akak suka, happy bila pakai, nampak cantik, nampak sangat kemas dan nampak begitu sophisticated. Sebab apa? Sebab akak pernah je pakai baju yang begini tengah hari buta kan, pakai coat macam tu, sebab akak nak mengubah penampilan akak. Akak buat benda ni dah lama sebenarnya, tapi akak tak tahu. Okay, setelah akak buat, baru akak tahu, sebenarnya benda aku buat ni betul. Sekarang ni baru akak nampaklah video-video yang begitu. Tapi sebenarnya akak dah buat lama dah. Kak KM kata, kau kenapa? Kau nak pergi mana? Kenapa kau pakai kot tengah hari? Aku kena ubah penampilan aku, sayang. Sebab aku nak tahu orang kena tahu aku ada duit. Gitu. Terus dia panggil akak Datuk. Itulah dapat namanya Datuk Kal. Sebab kan pakaian akak. Sebab apa akak pakai begitu? Sebab bagi akak, orang tak tahu yang akak dah senang. Tapi rupa tu lambat sikit lah tukar. Sebab berpuluh tahun, dek, susah. Bukannya baru senang. Bukannya baru susah. Berpuluh-puluh tahun susah. Muka tu lambat sikit nak tukar. Okay. Okey, sebenarnya kita harus memberi aura yang bagus. Okey, segala benda adalah vibration. Okey, baju lama kita kena eliminate. Okey, lagi satu kita kena tahu cermin, benda-benda yang pecah. Cermin pecah, pasu, pinggan, baju koyak, semua harus dibuang. Kenapa kita kena buang cermin pecah apa semua tu? Sebab apa benda yang nak masuk dia tidak smooth. Benda pecah. Okey? Macam mana kita nak jalan kalau jalan dia gitu-gitu? Dia harus smooth. Okey? Sekejap. Take 5 boleh. Kenapa kita kena buang benda-benda yang kaca, kadang-kadang kita sayang, frame yang dah pecah semua kita masih biar macam menjadi hiasan, tapi kita tahu benda tu pecah. Okay? Tak boleh, kena buang. Sebab bagi perjalanan hidup kita lebih smooth, gitu. So kita yang perlu kita buat adalah kita close chapter yang lama dan membuka lebaran baru. Macam raya pula kan. Okey. Okey, lagi satu, bersihkan kasut. Okey, lumpur, benda-benda yang bila you all balik daripada pergi mana-mana ke dan you nampak kasut you lumpur, dan you kena bersihkan. Kita tak nak benda-benda energi yang tidak baik ikut kita. So bersihkanlah kasut-kasut.
ada kasut koyak-koyak, sayang. Buat apa nak sayang? Memang dah tak pakai pun. Buanglah saja. Okey? Buang saja. Kalau benda elok yang you rasa memang you dah tak pakai tapi masih elok, bagi kat orang lah. Okey? So, lagi satu, you kena buang barang orang yang dah tak ada hidup dengan you dah. Hey, aku pernah masukkan dalam plastik sampah, plastik hitam, baju-baju dan apa sahaja belonging orang tu yang bukan dah menjadi. Okey, sambung. Kena buang barang-barang lama yang katalah korang berumah tangga, bercerai pula kan. Jadi barang-barang dia sama ada bagi kat dia, kalau dia tidak dapat dihubungi, buang je lah ya. Buang ataupun bagi orang lah barang-barang dia. So kena eliminate, throw it away. Sebab kita tak nak kehidupan kita seharian kita tengok benda tu teringat, hello, itu kan masa lalu, kenapa nak ingat-ingat, gitu. Memang susah nak buat, tapi sebenarnya bila you dah buat, you akan ada rasa macam satu kelegaan. Okey. Lepas tu kena bersihkan sawang. Okey, sawang ni sebenarnya ada kena mengena dengan hutang. Okey, so korang punya rumah, bilik, dapur, tengoklah ke atas tu. Tengok ke atas. Kalau ada sawang, kena bersihkan sawang-sawang tu. Sebenarnya itu adalah hutang. So kita tak nak hidup dalam kesusahan, hutang yang banyak. So kita kena clarify, kena clear kan, apa yang tak clear. Okay, lagi satu, kita kena buka tingkap, buka pintu, kena menghasilkan pengudaraan supaya dia ada circulation. So energi yang buruk keluar, energi yang baru masuk. Tu antara benda yang you all kena buat, dan insyaAllah akan sambung lagi next week. Wallet macam mana, apa yang perlu ada dalam wallet, apa yang bag macam mana, colour apa, pakaian macam mana, ada hari-hari dia. Okay, so kita jumpa lagi minggu depan. Salah satu benda yang akan nak bagi tahu you all adalah sweet emotion appear when you happy. Maknanya apa benda yang you lakukan dalam kehidupan you, kalau you dalam berkeadaan gembira, happy, dan you selalu merasa bersyukur, you rasa berterima kasih, bersyukur, you appreciate apa benda yang ada kat depan mata you, hidup you lebih mudah, lebih memandang kepada perkara yang positif, dan you tidak ada rasa macam beban ataupun rasa macam ada benda yang melekat dekat otak ni, sebab you dah everything dah you anggap benda, semua benda adalah dah ditentukan, dan you menerima apa saja takdir yang Allah dah tentukan untuk you. Dah pandai cakap kali dia sekarang. Happy untuk you all semua, supaya kehidupan korang akan lebih elok masa akan datang. Kena ingat, haruslah memandang salah satu perkara tu dengan lebih positif. Bye-bye.